Mahkamah Persekutuan Putrajaya menolak rayuan Datuk Seri Muhammad Hassan bagi membatalkan keputusan Mahkamah Pilihan Raya Seremban yang mengisytiharkan kemenangan beliau di kursi Dewan Undangan Negeri Rantau pada PRU14 adalah tidak sah dan terbatal. Keputusan itu diputuskan oleh 5 panel hakim diketuai oleh Ketua Hakim Negara Tan Sri Richard Malanjum selepas mendengar hujahan daripada pihak petition dan responden. Mahkamah Persekutuan telah pun bersidang pagi ini dan mendengar kes rayuan petition berkenaan dengan keputusan Mahkamah Pilihan Raya yang telah memutuskan dulu bahawa pilihan raya kecil perlu diadakan. Jadi rayuan dibuat dan hari ini adalah pendengaran rayuan yang dibuat oleh SPR dan juga saya. Keputusan Mahkamah Persekutuan yang bersidang pada hari ini yang dipengerusikan oleh Ketua Hakim Negara sendiri telah pun memutuskan bahawa rayuan kami ditolak. Jadi akan ada notis ke SPR berkenaan dengan perlunya diadakan semula pilihan raya kecil di Dewan Negeri Rantau. Saya menghormati keputusan yang telah pun dibuat dan saya pun memang telah pun lama bersedia untuk mengadakan pilihan raya di Dewan Negeri Rantau. Jadi saya menerima keputusan rayuan ini dengan hati terbuka dan kita menghormati proses undang-undang.